Yeah, we did it! We did it! We did it, diam, diam, diam. Rasa memang kena zombie je lah. Never get down, never what? Never give up. Yeah, tahu. Aku tengok dekat pintu, aku nak tengok ada. Tengok dekat pintu tu lah. Tengok, tengok, aku nak tengok betul lah. Hai. Betul eh. Ya, dah habis, ok jom. Oi, tapi nyawa aku dah low ni. Aku might die. I didn't move, see. Ya, pergi naik atas bumbung. Naik atas bumbung. But I was traumatized. He said do not move. Okay, let's try again. This time I go to the bumbung. So babi dah kat belakang aku rupanya. Hai. Oi, jom. Kontol. Tapi guna guessing lah baru peluru dia cantik. Now we try to get. Tak sabar punya perasaan. Dah lah tu. Connect. Okay, we wait. And then we go to the bumbung. Mana ni kau? Dia pun cakap kita nak apa. Dia pun cakap kita nak apa. Bodoh bising tak? What should we do now? Don't move, stop up! And?